abah, tengok kawan-kawan, tengok abang. Sampai jadi meminat. Dua jam setengah. Sekarang kau pindah dari rumah Adi ke tak training? Ya. Walaupun tak training kat, kalau saya tidak boleh training kat rumah sebab ada COVID, baik training kat rumah. Nak jadi macam Kuhan Musa. Memina angkat berat. Mereka akan melakukan latihan selama kira-kira lebih 2 jam di hadapan rumah pada setiap petang dan akan merakamkan aktiviti itu bagi memaklumkan kepada jurulatih mereka menerusi WhatsApp. Dan jika anda dapat lihat juga di belakang saya ketika ini, mereka mengangkat berat di antara 45 hingga 75 kilogram bagi setiap rim kenderaan yang diletakkan.